Selamat petang kawan-kawan. Good evening kawan-kawan. Hari petang Jumaat pukul 5 lebih lah. Pemandangan yang cantik di sini. Tengok sungai ni pun. Sungai ni parit ni. Parit, parit, parit. Pemandangan cantik guys. Pemandangan ni. Hutan ni. Hutan. Hutan guys. Okay. Kita pulang. Pulang ke pakal jalan. Seperti biasa. Seperti biasa guys. Kita buat vlog ni. Vlog pada apa? Pada petang hari ini. Nama dah. Apa? Vlog petang hari. Cuaca pun baru hujan lah. Baru hujan. Tadi hujan lah guys. Ya. So kita akan berjalan lah. Kita akan berjalan. Ya. Jadi kalau ada yang mendengar cerita semalam tu tentang gaji tu, syukur Tuhan gaji pun dah keluar hari ni. Ya. So yalah, kita berjimat-jimat lah guys. Berjimat-jimat guys. Berjimat-jimat. Sekiranya itulah kita punya income daripada gaji lah, kena berjimat-jimat. Tapi kalau income kita daripada sumber lain, perniagaan ke, daripada sumber social media, TikTok ke, YouTube ke, okey, tak ada masalah. Kena rajin lah ya. Kena rajin lah. Kena rajin ya. Rajin untuk apa? Buat live. Kalau TikTok buat live, rajin buat live. Menghiburkan para penonton. Ya. Jadi kita ni pun akan apa? Teruskan berjalan guys. Teruskan berjalan. Teruskan berjalan guys. Terima kasih kerana yang menyokong selama ini untuk vlog ni. Okay, vlog ni mungkin kita buat setiap petang lah. Supaya kita tengok lah perubahan. Perubahan cuaca. Perubahan tempat macam ni. Ya. Anda tengok ni Yamaha ni. Yamaha. Petron lah weh. Petron lah. Semakin hari Petron semakin banyak di Kuching Sarawak ni. Petron. Okay, saya kata Petron ni. Petron. Petron. Agak-agak boleh challenge Petronas ataupun Shell Petron ni. Nanti tengok. Tambah lagi kita ada Caltex. Tapi di Miri pun banyak juga lah. Petron di Miri. Petron di Miri. Di Sabah keki banyak lagi keki. Kerana you kena faham Petron ni daripada mana? Daripada Philippines. It's a Philippine oil and gas punya company. Philippines. Petron. Bukan Petros lah. Petron. Tengok. Pulang kerja guys. Jam. Tapi jam-jam Jumaat tak apalah. Kan? Lelek. Santai. Jam Jumaat ni. Tengok. Masih stuck kereta. Tak apalah. Mesti gonna walk guys. Gonna walk. Habis juga senaman ni. Okay. Nah, semalam. Semalam terbukti bahawa apa? Terbukti bahawa ada jugalah view-view yang tengok video semalam. Tak tahulah, mungkin channel ni mungkin kena berubah saya rasa. Mungkin kena berubah lah, berubah kepada channel yang apa? Berubah kepada benda-benda yang disukai ramai. Tapi tak apalah, kita kena stay true. Kita kena stay true. Toyota. Kita kena fokus. Biar apa orang kata lah. Sebab kita buat content yang original content. Jarang kita buat ni. Jarang dibuat. Okay, tapi benda yang jarang dibuat orang tu yang susah dapat view. Okay. So cuaca ni agak-agak mendung lah. Agak mendung. Semput nyawa. Semput nyawa guys. Selama tak berjalan ni. Ini semua kereta-kereta. Kereta-kereta untuk apa? Untuk driving lah. For driving lah semua ni. Test drive, test drive. Nah, kereta ni. Okay. Kita akan menyeberang jalan guys. Menyeberang jalan. Jom. Can we go? Belum boleh. Belum boleh guys. Masih ada kereta lagi ni. Apa? Tengok cuaca tu. Mendung. Ni cerah. Ni mendung. Kereta banyak kereta ni. Banyak kereta lah guys. Jom. Please go. Let's go. Try.
Okay, off sebentar, off sebentar. Sebang ni, sebang. Di Semanggalan tadi. Okay, so we say happy weekend. Monday jumpa lagi ya. Crown, Square, Office, Monday we see you again. Right? Ya, yeah, biasa guys. Menunggu transport. Transport akan tiba nanti lagi. Okay. Dan jangan lupa lah, like, comment, share, subscribe. Okay, KTV. Oh, dah pindah dah. Dah pindah dah inspector semua tu. Okay, bye-bye. Inilah kualiti kerja. Kualiti kerja. Tengok, kualiti kerja. Dia orang cuma tempek-tempek je. Ha, tengok jalan ni. Baru datang, baru nak tahan. Tengok. Ini semua itu punya pasal. Ha, tengok. Simple kerjanya guys. Tempek-tempek. Untuk benda-benda yang apa? Benda-benda yang dah terbuka semua tu. Tapi dia guys, kualiti dia. So, yalah. Kita viralkan guys. Kita viralkan. Tengok. Ini saja kerja dia orang. Kerja ni. Ini mesti kerja-kerja yang tak betul ni. Ha, baru kita end video lah. Okay. Goodbye.